Kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun akan menerima vaksin COVID-19 mulai bulan depan. Janji temu vaksinasi akan dibuka secara berperingkat bermula hujung bulan ini. Pelancaran program pemberian vaksinasi kanak-kanak usia 5 hingga 12 tahun akan diadakan pada 3 Februari 2022 di Hospital Tunku Azizah, Kuala Lumpur. Ini adalah suntikan yang pertama. Manakala bagi mereka yang ingin memberi vaksin kepada kanak-kanak mereka, sistem tempahan janji temu melalui My Sejahtera akan mula dibuka pada penghujung Januari 2022. Sebagai permulaan, ibu bapa boleh mula mendaftarkan anak sebagai tanggungan dalam aplikasi My Sejahtera. Kanak-kanak terlibat akan diberikan vaksin Pfizer dengan sukatan 1/3 daripada dos yang digunakan kepada orang dewasa. Vaksin diberikan dua kali dengan sela masa 8 minggu selepas dos pertama.